Pada masa ini, subsidi ubat-ubatan kepada pesakit yang menerima rawatan di semua fasiliti KKM masih dikekalkan supaya rakyat tidak terbeban dengan sebarang peningkatan kos ubat. Bagi pesakit yang mendapatkan rawatan di fasiliti kesihatan swasta, KKM turut menyediakan harga panduan pengguna bagi membantu rakyat mendapatkan maklumat harga dan membuat perbandingan harga. Harga panduan penggunaan ini boleh didapati di laman sesawang www.farmasi.gov.my.